Anak tiga. Jangan pula kami kata bapak nak jadi ngasih sawer kan. Kalau di sini kau okey je mana-mana. Oh, kalau di sini bapak janji nak dikira bapak ajak kau okey. Masa kami bertiga tak kasih saweran. Bukan murah-murah pergi ke hoke tu. Beliau kalau pun dah jangan ngasih langsung. Beliau tu transfer dia. Oh ya. Enggak lah. Transfer. Transfer. Oh itulah dia. Sangat hebat. Apa kan agak kalau soal menguat, kalau pasal muat beliau tak pilih tempat. Jangankan anak dara, bibi pecal pun diembat. Allah tak boleh pilih, beliau tu akan berisah. Asal boleh berisah. Jangan-jangan aku ni tak ada ke orang ni? Ada-ada. Dah sama sama tanya, langsung nak balik. Oh, jangan-jangan tak ada orang. Aku tak ada balik aku ni. Ada, yakin aku. Pak Da, us kita seorang komisioner. Rambutnya panjang, badannya agak cepel. Mukanya yang seram, udah bawaan dari lahir. Malam tak beliau, anak muridnya Mak Lembel. Takut tak maaf bang ya. Tak ada maksud kami. Ini betul. Ha. Ini betul Pak Bupati betul. Ya, betul. Yang lain dia tak betul. Masa dah betul, masa dah betul. Betul. Masa kami tu minta kejelasan dah kami ni. Ah, betul. Kita sawer kendak itu Pak. Kalau sawer alhamdulillah tak sawer, dak salah itu Pak.